Seterusnya, Pemodalan Nasional Berhad PNB melancarkan unit bergerak Amanah Saham Nasional Berhad ASNB. Unit bergerak ini bertujuan meluaskan capaian kepada pelabur tanpa memerlukan mereka mengunjungi pejabat ASNB. Dan laporan lanjut bersedia di talian Malik Ridwan. Malik, apa yang boleh dikongsikan, Malik? Ya, Nisa. Ya. Baik, pelancaran tersebut tadi sebenarnya telah pun disempurnakan oleh pengerusi PNB itu yang berbahagia Tun Ahmad Sajadul Hamid. Dan antara yang dikongsikan oleh Tun sebentar tadi ialah penubuhan 6 unit bergerak ASNB ini dapat meluaskan capaian pelanggan dan memantapkan pengurusan kesenangan perniagaan mereka, iaitu BCM atau Business Continuity Management, di mana ia juga akan berfungsi sebagai pejabat alternatif ASNB dalam pengurusan kesenangan perniagaan sekiranya berlaku bencana alam atau kecemasan di pejabat ASNB di seluruh negara. Dan antara lokasi-lokasi yang akan ditempatkan ialah mereka bahagikan kepada 6 zon, iaitu zon utara, tengah, selatan, timur dan juga tidak terkecuali ialah Sabah dan Sarawak. Dan perkhidmatan yang para orang ramai ataupun para pelabur boleh mendapatkan di unit bergerak ini adalah antaranya seperti pendaftaran dan pelaburan permulaan, pelaburan tambahan melalui CHES, skim pelaburan ahli kinerja dan banyak lagi. Dan setakat dia bukan setakat memberi manfaat kepada 12.53 juta pemegang unit, malah ia juga mampu menarik penyertaan pelabur baru untuk melabur dan juga dapat meningkatkan unit dalam edaran ASNB yang ketika ini berjumlah sehingga 202.89 bilion unit, Nisa. Okey, baik. Terima kasih, Malik. Dengan laporan yang diberikan, pastinya laporan penuh akan dibawakan sekembali nanti daripada lokasi. Terima kasih, baik. Malik. Terima kasih, Nisa. Okey, baik. Terima kasih, Malik. Itu tadi Malik Ridwan yang mengulas bersikit mengenai pelancaran unit bergerak Amanah Saham Nasional Berhad.